Dalam pada itu, Perdana Menteri meletakkan tiga harapan bagi mencorakkan semula sistem kesihatan negara bagi memastikan ia lebih berdaya tahan dan juga kalis masa hadapan. Yang pertama, sistem kesihatan negara menyokong dan membantu keluarga Malaysia kekal sihat dan bukan lagi menumpukan kepada rawatan dan intervensi setelah berpenyakit. Yang kedua, sistem kesihatan negara mampu memenuhi keperluan rawatan keluarga Malaysia secara mampan dan berdaya tahan daripada semua cabaran termasuk dalam situasi pandemik global. Yang ketiga, sistem kesihatan negara menjadi kebanggaan keluarga Malaysia kerana merasakan mereka adalah sebahagian daripadanya dan juga menghargai peranannya.